Why do you seem so scared? All I wanted to do was play with you. Hi, assalamualaikum semua orang. Kamarin Nasim here. I hope you are in a good mood today because it's a good day to have a good day. So hari ni kita di segmen crime. Macam yang korang dah tengok dekat bawah ni, kita ada kes serius yang nak dibincangkan, guys. Kes ni memang serius sebab tahap dia punya kekejaman, dia punya kengerian tu memang Kamal cakap dengan korang awal-awal kalau korang tengah makan, berhentilah makan, sambunglah tengok video ni lepas makan. Ataupun kalau korang tak sanggup nak dengar benda-benda terlalu ngeri, Kamal suggest korang stop video ni dan jangan teruskan tengok video ni. So, topik yang kita nak bincangkan hari ni tentang kes pembunuhan Hello Kitty. Hello Kitty terkenal dengan karakternya yang sangat comel kan. Si ada ribbon dekat atas kepala tu. Bukan saja popular dalam kalangan kanak-kanak, tapi ada juga orang dewasa yang minat, malah obses dengan Hello Kitty ni. Tapi siapa sangka ada orang boleh fikir function patung yang comel ni adalah sebagai tempat yang sesuai untuk menyimpan mayat manusia. So, tanpa membuang masa, let's get right into it. Kes pembunuhan Hello Kitty yang berlaku di Hong Kong pada musim bunga tahun 1999. Mayat dijumpai dengan kepala dia dipenggal, tengkorak dia diletakkan dalam anak patung Hello Kitty, dan disebabkan itulah kes pembunuhan ini dinamakan The Hello Kitty Murder Case. Kita cerita sikitlah background peribadi mangsa ni kan. Fan Man Yi telah ditinggalkan oleh keluarganya semasa dia kecil dan menyebabkan dia dibesarkan di rumah anak yatim. Dalam rumah tu semua perempuan. Sampailah Fan Man Yi ni dah berumur 15 tahun, dia diberitahu untuk meninggalkan rumah anak yatim tu sebab dalam rumah tu ada sekatan umur. So bila dah cecah umur 15 tahun, kau dah tak boleh dah nak duduk dalam rumah anak yatim tu. So dia terpaksalah keluar dari situ dan menyebabkan dia menjadi gelandangan dan penagih dadah. That was the first sad thing about her. Fan juga terpaksa melakukan pelacuran jalanan sehingga umur dia 21 tahun. Yelah, kau keluar daripada rumah anak yatim dengan tak ada segi pendidikan apa semua. Lepas tu kena halau muda-muda weh. Bila dia mula bekerja dekat rumah pelacuran, Fan akhirnya berkahwin dengan salah seorang pelanggan dia, which is rakan penagih dadah, pada tahun 1996. 2 tahun kemudian, dia melahirkan anak lelaki, which is tak lama sebelum pembunuhan dia. Suami Fan ni pula ada kisah dia jugalah. Dia disifatkan sebagai seorang yang panas baran, dan jiran-jiran sampai pernah buat laporan polis sebab diorang ni selalu dengar bunyi pergaduhan pasangan suami isteri tu dengan jeritan, dengan tangisan kanak-kanak kecil daripada apartmen diorang tu. So, ceritanya bermula masa Fan Man Yi ni berusia 23 tahun. Dia merupakan seorang pelayan di kelab malam Romance Villa pada tahun 1999. And kelab tu korang adalah tempat yang selalu dikunjungi oleh penjenayah, penagih, sedikit-sedikit jenayah Cina atau lebih dikenali sebagai The Triads. Sorry kalau salah sebut. The Triads, something like that lah. Satu hari ada salah seorang pelanggan Fan, nama dia Chan Man Lok. Okay, korang ingat nama ni Chan Man Lok. Dia ni ahli organisasi ganas macam mafia tu. Lepas tu si Chan Man Lok ni selalu request dia nak Fan Man Yi ni menjadi pelayan dia. Macam Man Yi ni antara yang favourite dia lah setiap kali dia pergi kelab tu. Kat situlah Fan Man Yi ni ambil kesempatan, dia pergi ambil dompet Man Lok dan mencuri $4,000. Tak tahu lah apa yang dia fikir sangat sampai berani macam tu kan. Lepas tu kantoi guys. Kantoi dia curi duit tu. Kau rasa mestilah kena ganti balik kan. Tapi silap besar lah dia curi duit dekat mafia weh. Kau rasa apa yang akan jadi lepas ni? Sangat mengerikan. Dia curi 4,000 Hong Kong dollar tapi kena ganti balik bersama faedah $10,000. Lepas tu Mani ni katalah, mestilah akan ambil masa sikit untuk saya kumpulkan duit sebanyak $10,000 tu. Tapi makhluk ni dia macam tak puas hati tau. Dia rasa tak boleh. Kalau aku bagi masa kat dia ni, mesti dia nak larikan diri. Mesti dia ada masa untuk larikan diri. Jadi Man Lok dengan bantuan dua rakan kongsi dia, Leong Xiong Cho berumur 27 tahun dan Leong Wai Lun berumur 21 tahun,
telah menculik dia. Diorang jumpa Fan Man Yi ni tengah berniaga dekat jalan raya tau. Perempuan ni dah tak nak kerja dah dekat rumah pelacuran tu sebab dia takut. So diorang culik, bawa pergi ke sebuah hartanah milik kumpulan mafia ni, which is sebuah pangsapuri lama yang tak ada perabot dan gelap. And sebenarnya rancangan asal diorang ni, diorang nak jual perempuan ni, nak jual Fan Man Yi ni. Diorang nak tubuhkan rumah pelacuran. And Fan Man Yi ni lah yang kena melayan semua pelanggan-pelanggan dia sampailah hutang-hutang dia terlangsai. Tapi bagi Kamal, benda ni bersamaan dengan selama-lamanya weh. Kalau dah faedah sampai 10,000, mesti dia akan ada banyak-banyak lagi lah. Last forever kau terperangkap dalam tu kan. So malam pertama dia diculik, diorang ni terus pukul, terus rogol mangsa. Kemudian benda ni menjadi rutin. Setiap hari dilakukan benda yang sama oleh 3 lelaki durjana. Sampai kan diorang ni bosan, diorang mula menggunakan senjata untuk menyiksa mangsa. Antaranya diorang gunakan bar logam, peralatan dapur. Lepas tu diorang ni suntik juga dadah dekat perempuan ni guys. Tapi bukan dekat perempuan tu je. Diorang pun macam tergugat kot kan. Dah tengok benda-benda macam tu, nak rasa seronok, tak tahulah apa yang seronoknya. Diorang pun abuse dekat diri diorang juga. Dah semua dadah, semua macam dah high. Selepas terkena kesan daripada dadah tu, diorang start menyeksa dan memukul Manli. And paksa perempuan tu untuk senyum sambil diorang menyiksa dia. Kalau dia tak senyum, diorang akan pukul dengan lebih kuat lagi. Kemudian adalah seorang perempuan ni, dia girlfriend kepada Manlok. And korang teka umur dia berapa? 14 tahun weh. Apa? 14 tahun ada boyfriend mafia baik. Tapi perangai macam tapi nama dia dirahsiakan lah. Memang tak ada nama dia dalam ini laporan. And girlfriend dia ni selalu jugalah join penderaan tu. Girlfriend dia ni banyak juga menyaksikan macam mana penderaan ini berlaku. So diorang bertiga ni, termasuk girlfriend dia, pernah menumpahkan minyak yang mendidih ke atas kaki mangsa Mani. Lepas tu diorang akan pukul dia dengan kayu sampailah tulang rusuk dia patah. Diorang kencing dekat muka perempuan tu dan paksa mangsa minum. Pernah satu masa ni, girlfriend si Manlok tu, dia isi kotak kasut dengan najis dia sendiri. Kemudian dia suap secara paksa dekat mangsa. Hari makin hari, penderaan yang ngeri ni berterusan, malah makin teruk. Diorang pernah gantung mangsa dekat siling untuk pukul dia dengan pemukul besi. Sampailah diorang dah bosan pukul-pukul kan. Diorang keluar daripada bilik tu, pergi ke bilik sebelah dan main video game. Macam tak ada apa-apa yang berlaku kat bilik sebelah tu. Biarkan je mangsa tu tergantung macam tu. Lepas tu diorang mula mencairkan dan membakar plastik dekat atas badan mangsa. Dia titiskan lilin. Dan bila dah kehabisan benda untuk dibakar, diorang akan bakar direct kaki mangsa. Sampaikan dia dah tak boleh nak berdiri, dah tak boleh nak buat apa-apa. Selepas tu diorang terus mendera mangsa lagi dengan mengoyakkan private part mangsa, menggigit dan terus menyiksa. Pada 15 April, 3 lelaki dan girlfriend Mandok tu, diorang bercadang nak keluar. Biasanya diorang akan kunci mangsa dalam bilik air supaya dia tak boleh nak larikan diri. So diorang pun keluar lah. Hari tu berjam-jam juga diorang keluar lama kan. Bila diorang balik, si girlfriend Mandok ni, dia pergi ke bilik air tu. Tengok-tengok mangsa dah mati dalam tap mandi. Diorang semua tak tahu nak simpan mana mayat ni. Diorang tak nak mayat ni kalau dijumpai orang kenal. Orang tahu siapa identiti ni kan. So diorang pun kerat-kerat mayat ni, keluarkan daging daripada tulang dia dan masukkan dalam periuk untuk direbus supaya senang nak keluarkan isi-isi dia. Sampailah selesai mendidihkan kepala tu, dia masukkan tengkorak dalam kepala anak patung ikan duyung Hello Kitty dan menjahitnya semula. Dan pada bulan Mei, sebulan selepas itu, girlfriend si Manlok ni macam depressed, dia macam tertekan. Dia lari pergi ke balai polis Hong Kong. Dia datang bersendirian tanpa penjaga, umur 14 tahun, 15 tahun kan. Dan melaporkan kepada polis bahawa dia telah dihantui. Dia telah dihantui. Girlfriend dia bagi tahu polis ada satu roh yang datang ni dan dia menggambarkan sosok seorang wanita muda yang macam berusia 20-an macam tu dengan berlumuran darah di seluruh tubuh dia. Dan waktu ni, yes, polis dah mula syak lah, dah mula sedar kan. Kenapa perempuan muda ni datang ke balai polis?
So daripada situlah girlfriend Manlok ni dia mengaku segala-galanya dekat polis yang dia pun sebenarnya join dalam menyeksa mangsa dan pembunuhan seorang wanita muda berusia 20-an selama sebulan. Dan girlfriend Manlok ni percaya roh tu adalah mangsa yang kembali menghantui dia sehingga buatkan dia ni jadi nak mengaku, nak buat pengakuan yang dia sebenarnya bersalah. Memang benda first yang polis jumpa adalah tengkorak dalam anak patung tu. Gigi mangsa memang berterabur atas lantai dan seluruh organ mayat ada dalam peti sejuk. Selepas perbicaraan yang berlangsung lebih 6 minggu, ketiga-tiga lelaki tu telah disabitkan dengan kesalahan membunuh sebab juri diputuskan mayat tak mencukupi untuk menunjukkan sama ada mangsa ni telah dibunuh ataupun mati akibat overdose dadah. Masa soal siasat tu, si Manlok dengan 3 orang lelaki tu, dia bagi tahu dia cakap kita orang sebenarnya nak buka rumah pelacur je sebab nak suruh perempuan ni langsaikan hutang dia. Yang perempuan ni pun isap dadah juga. Dia terlalu hayal, dia overdose macam tu lah. Tapi walaupun juri tak dapat nak memutuskan bahawa lelaki tadi tu berniat untuk membunuh Fan, diorang dapat pastikan yang Fan ni mati akibat penderaan diorang. Hakim Peter Nguyen dialah yang menjatuhkan hukuman penjara seumur hidup kepada ketiga-tiga lelaki durjana tadi tu dengan kemungkinan parol. And dia cakap tak pernah dekat Hong Kong dalam beberapa tahun kebelakangan ni mahkamah mendengar tentang kekejaman, kekasaran, keganasan seperti ini. Ada juga diorang ni dibawa ke rawatan psikiatri tau. Tapi bila check, diorang memang tak ada masalah mental pun. Cuma menunjukkan sifat sociopath yang tak ada hati perut, tak ada perasaan. Laporan sekretari juga menyifatkan ketiga-tiga mereka ni macam tidak menyesal. So sampailah tahun 2020 tak ada semakan untuk parol selama 20 tahun tu. Korang tengok, ya Allah, tak menyesal weh. Memang tak ada perasaan, tak ada isi perut, tak ada isi hati, tak berperi kemanusiaan gitu. Dan disebabkan kisah yang diberikan oleh girlfriend Manlok ni pasal Fan Mai datang menghantui dia, orang ramai percaya roh mangsa tu mudah untuk berkomunikasi. Jadi bangunan Pangsapuri tempat Fan Mai ni telah terbunuh dan terseksa dan terbunuh menjadi tempat pertemuan orang-orang yang percaya mereka boleh menghubungi roh Fan Man Yi. Mula-mula benda ni macam tak adalah benda sangat orang-orang ramai datang, tapi makin lama macam-macam dah orang buat dekat tempat tu, Pangsapuri tu. Jadi pada tahun 2012 Pangsapuri tu telah dirobohkan, dan pada tahun 2016 di atas tanah Pangsapuri tu telah terbina sebuah hotel. Tentang nanti hotel tu berhantu. Ayo. Okay, tadilah aku dah baca semua benda nak seram. Semua benda nak ada hantu, susah lah. So itulah dia kisah yang sangat-sangat sadis, sangat-sangat mengerikan. Di sebalik patung Hello Kitty tu kau boleh terfikir nak masuk, nak sumbatkan tengkorak manusia. Apa benda sih? Benda yang kau fikir tu, ya Allah. Nasib baiklah kena tangkap kan. Anyway, itu sajalah video untuk hari ni. Kamu rasa kalau korang ada lagi kes-kes yang korang nak kita bincangkan sama-sama, korang boleh comment down below. So thank you dah tengok video sampai habis. For those who are new in my channel, don't forget to hit the subscribe button below and turn on the notification bell so that you will not miss any video that I post. See you in my next video. Bye!